Okay guys, so kita orang ada challenge RM30, kita orang kena habiskan RM30 ni dekat Bazar Adahai. Jangan lupa masuk, jangan lupa like dan share. Welcome to my stream. Sedap ke? Aduh, bersin pula dalam sini. Boy. Hey. Macam-macam. Aku rasa nak beli roti john lah, buat semua ni. Yeah. Ha, habiskan roti john je. Okay, jom. Let's go. Okay, jom. Let's go. Okay. Nak satu tak? Thank you. Okay. Nak satu sudah ni. Oh dah. Ada agak lah. Okay, terima kasih. Terima kasih banyak. Ayam pecik ke ni? Ayam madu. Ayam pecik ke ayam madu? Ayam pecik ke ayam madu? Ayam madu yang pecik lain eh? Ah, ayam pecik dia lain. Dia pakai buluh potong-potong. Oh, lain lah. Jarak. Penjarakan 1 meter. Tu nak beli apa? Nak beli murtabak. Murtabak siapa punya? Murtabak saya punya. Obok dah ada tu? Ya. Apa tu? Pulut mangga. Berpeluh apa nampak? Berpeluh. Kita jalan lagi, cuba. Apa dia? Kau nak beli? Mana? Tu, situ. Kau nak situ. Duduk depan ni lah. Okay, sekejap lagi beli air. Harga pira apa siapa? Beli kurma. Makanan. Apa? Daging satu. Sedap ke? Daging jalan berapa? Aduh, bersin pula dalam sini. Boy. Hey. Merah nak buat. Aku tak. Tepung pelita ada kat sini. Pelita? Tepung pelita. Pelita lain. Pelita yang api tu. Kacau. Tepung pelita. Lalu ada? Ada ke tepung pelita? Tepung pelita ke tu? Tepung pelita tu tepung ke? Tepung pelita dia macam takut tapi dia panjang sikit. Hah? Lama lah. Ha. Pelita. Tak tahu. Ya Allah. Hehehe, boy. Apa? Apa ni? Apa ni? Eh, gila lah, boy. Apa? Ngatur. Oh, tak. Kalau yang panjang ni, 15. Kalau 10, kalau kecil ni, 10. 10? Ya. Boleh dulu, bang. Nak tengok keadaan dia macam mana? Sihat ke, elok ke? Sihat. Oh, kak, campur? Campur. Ada RM20 kan? Ha? RM20? Yang panjang ni? Yang panjang 15. Oh, 15. Dia ada katira nanti. Oh, ni nak beli katira kan? Nak beli 15 kan? Alah. Oh, ya kak, nak yang panjang kak? Yang panjang. So, daging kayap? Apa sedap? Daging. Semua sedap tapi nak ada daging lah. Daging. Makan daging. Daging apa? Makan daging. Ayam lah. Ayam lah. Kita ambil ayam lah. Ayam lah. Ayam lah kak. Okey, 15. Okey lah. Jangan duduk beli. Alright.
Cukup air lah tu jalan ni, cukup. Haa, okey bang, satu. Mantap bang. Mantap bang eh. Jual eh. Okey guys, RM30 dapat ni. Okay, so aku tak tahu mana RM5. Eh? Satu berapa? RM20. Alright guys, so saya dengan RM30 saya dapat roti john ayam cheese dengan murtabak. Murtabak ke martabak buat? Murtabak. Murtabak Murtabak. Saya dapat murtabak ayam cheese 2 dengan air katilah RM7. Obot dia dapat ni sejak. Tak tahu apa benda dia beli. Dapat apa tu? Dapat tepung terserbu dengan pulut dengan pulut mangga. Pulut mangga itu saja. Habis RM30 dia. Hai. Okay guys, so sampai sini je lah kita orang punya membeli belah dekat Bazar Adahai. Betul. So next time Yona. Stay tune. Ada lagi ahli tim bosku yang lain. Tapi bazar lain lah. Bazar lain pula. Mungkin Larkin lah ataupun dalam JB ni lah. Betul buat eh? Area sini je. Just relax, stay tune je. Okay guys. Okay guys. Terbaik guys. Ciao.